Ahad hari ini, begitu juga melaksanakan majlis penutup program khidmat latihan sukan keras badminton yang kita bekerjasama dengan Kelab Permaisuri dilaksanakan sepanjang 2.5 bulan. Yang berusaha, yang berbahagia Dr. Ghani bin Muhammad Yusof, pengarah Jabatan Belia dan juga Kuala Lumpur, yang berusaha Tuan Haji Jalaluddin Siddiq, yang berusaha Dato' Haji Misbun, dan semua coaches-coaches daripada Kelab Bersama Suri yang terlibat. Dan juga tidak lupa kepada semua ibu bapa peserta kem khidmat latihan sukan keras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi pihak jawatan mengucapkan jutaan terima kasih di atas kerjasama pihak kelab badminton Nusa Masuri kerana bekerjasama menjayakan program khidmat latihan sukan keras ini bagi acara badminton yang dipilih untuk dilaksanakan. Jadi aku orang mata saya menyebut Tuan Haji Jalani untuk memberi sedikit ucapan ala luar. Ini dipersilakan.